pagi hari ini insya-Allah kita akan dengar sikit sebanyak sebagai nasihat daripada saudara kita Bandar bin Abdullah dari Makkah Al-Mukarramah. Jadi lebih kurang 15 minit seperti biasa pagi-pagi yang kita selalu mendengar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di pagi hari Jumaat. Maka pagi hari ini kita dengar nasihat dan insya-Allah saya akan terjemuh ke bahasa Melayu. Linastami' limuddati rubi'i sa'ati min al-an an-nasiha aw at-tadhkirah al-qasirah min akhina Bandar bin Abdullah min mawalid Makkah al-mukarramah yansah kalimatan qasiratan lana la'alla الله عز وجل يهدينا جميعا الى ما يرضيه في الدارين ان شاء الله فليتفضل اخونا بندر السلام ورحمه الله وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد عندنا سؤال نبدا به كلمتنا الا وهو ما هو يعني نصف العلاج عند الأطباء يعني متعارف عليه. سؤال yang kita tanya pada hari ini. Bomo apabila dia perubat ni, dia perubat gapo? Macam mana terhadap orang sakit dia? Jadi الحضور يشاركون في الإجابة. Cuba kita jawab. ما هو نصف العلاج عند الأطباء؟ بومون يبوبق أقوانا نصف العلاج عند الأطباء هو التشخيص الصحيح للمرض. شو؟ بلا بومون يبوبق يكنا تشيك دلو نياكي إذا. إذا كان هناك تشخيص صحيح للمرض، بهذا يكون تقريبا أكثر من نصف خطة العلاج يعني تكون جاهزة للمريض. ونحن الآن يعني في واقعنا الآن واقع الأمة الإسلامية عندنا عدة أمراض ومن أهم هذه الأمراض يعني تركنا لأمر عظيم. بلا بومو يا بوبا يا تشيك دلو نياكي يا دابعتي دالي سوسو أوري أوري ساكي إتو بلو يدي أدن نياكي سو دوو kadang-kadang banyak penyakit-penyakit yang mesti diperubat. Supaya juga dengan masyarakat kita pada hari ini penuh dengan penyakit-penyakit yang ada dalam masyarakat. Bukan penyakit apa saya kena cocok tu tak, tapi penyakit ada berbagai-bagai yang mesti diubati dengan segera. Al-amr al-azim wala wa huwa tarkuna lil amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Perkara paling besar sekali iaitu kita tinggal suruh benda baik dan lari perkara mungkar. Karena هذا الامر عندما تركه المسلمون عندما اي تترك اي شيء يحل مكانه شيء اخر. لما ترك المسلمون الامر بالمعروف والنهي عن المنكر ماذا حل بنا؟ Apabila orang-orang Islam tinggal perkara ni, apakah yang akan terjadi terhadap orang-orang Islam semua dan dunia? حل المكان المعروف كل الرذائل وكل الأمور الضالة وكل الفسوق وكل الفجور وأصبح بدائل الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من بدائلهم أهل الفجور ودعاة الضلال وأهل الفسوق هم الآن المتصدرون لنا على الساحات في جميع وسائل الإعلام سواء المقروءة أو المسموعة ومن أخصها وأهمها ألا وهي وسائل السوشيال ميديا الآن التي يعني بين أيدينا وفي بين أطفالنا وبين أسرنا وبين زوجاتنا وبناتنا. Bila kita tinggal perkara ni iaitunya suruh benda baik lari benda jahat, cuba kita perhati dalam masyarakat kita sekarang ni penuh dengan perkara-perkara mungkar yang berlaku terhadap diri kita sendiri,
keluarga kita, isteri kita, anak kita dan orang-orang umum. Sama ada benda ni berlaku di dalam social media. Nah, yang kita lihat penuh dengan perkara-perkara maksiat yang berlaku di sana sini, dan bagaimanakah kita nak tengok di masa depan sikit lagi yang berlaku yang begitu banyak. Allah Ta'ala wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu ssalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. At-tawasi bil haqq huwa al-iman wa kullu amrin fihi salahun lil 'abd fi ad-dunya wal akhirah. والصبر الصبر على طاعة الله سبحانه وتعالى وترك كل ما نهى الله عنه من قول وفعل أو عمل. Bila kita perhati surah wal asr, Allah Subhanahu wa taala bersabda pada akhir surah wa tawasau bil haq, iaitu nya orang yang tak rugi tu orang yang selalunya wasiat pesan memesan untuk menegakkan kebenaran. Kebenaran di sini iaitu nya perkara yang berkaitan dengan suruh perkara baik dan larang perkara mungkar, dan semua kebaikan untuk menegakkan kebenaran di dalam hidup. Dan begitu juga watawasau bisabr, iaitu orang yang selalu wasiat pesan memesan untuk menegakkan kesabaran. Sebab itulah kita mesti sabar dan kita mesti tegak kebenaran di dalam hidup untuk selama-lamanya. حقيقة هذه السورة أنزلها الله هي منهج وخطة حياة للمسلم، حتى أنه قال بعض العلماء أو أكثره أنها لولا ما ينزل من القرآن إلا هذه السورة لكفتنا في منهج حياتنا وتبين لخطة مسيرة يعني أمورنا في هذه الدنيا حتى نلقى الله سبحانه وتعالى. Sebenarnya perkara ini adalah menjadi perkara besar dan perkara penting. Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala pernah menyebut di dalam kata-katanya yang masyhur, kalau sekiranya Allah Subhanahu wa ta'ala tak buat turun Quran sebuah, hanya surah wal asri ni saja, nascaya mada untuk orang seluruh dunia sampai ke hari kiamat guna surah ni padahal. Ini menunjukkan bahawa kepentingan dan kehebatan yang ada dalam surah ni untuk kita guna seumur-umurnya. يقول الله سبحانه وتعالى كنتم خير أمتين أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. فهذه الله سبحانه وتعالى جعلها لنا أفضلية وجعلها لأمة محمد ميزة عن باقي الأمم. فنحن عندنا هذه الآن تعتبر هي صمام الأمان. إذا فقدنا هذا صمام الأمان، يعني كل مسلم الآن يتخيل عنده مثلا أنبوبة الغاز هذه أو جرة الغاز موجود فيها صمام أمان، عندما يفقد هذا صمام الأمان ماذا يحدث؟ انفجار. فهذا يتخيل المسلم الآن أن هذا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هو صمام أمان الحياة، إذا فقد ماذا يحصل لنا؟ الله سبحانه وتعالى فرمان كنتم خير أمة أخرجت للناس سبع أخي آية. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dizahirkan kepada semua umat di atas muka dunia. Kita kalau sekiranya kita tinggal suruh benda baik dan tinggal lari perkara mungkar, ya wak bandingi supaya dengan kita ni dia disuih. Suih geh. Geh ni apabila dia punuh, wow dia tu, buka katuk, buka katuk. Bila geh tu dia punuh, dia akan pecah. Kan jadi bong, bong pecah. Supaya lah gitu juga umat Islam kita ni banding supaya geh. Apabila kita tinggal amalan suruh perkara ma'ruf dan larang perkara mungkar, berarti bong duk depan kita akan makan kita sendiri. Sebab apa? Sebab kita tak suruh benda baik dan tak larang benda mungkar, maka dunia akan dipenuhi dengan perkara-perkara maksiat dan penuh dengan orang-orang yang jahat, karuk dan sebagainya.
فالانفجار الذي حصل الآن في الأمة الإسلامية وما ترونه الآن من ضعف الأمة الإسلامية في جميع أنحاء الدنيا وتسلط الفساق والفجار عليها وتسلط اليهود والنصارى كما نسمع كل يوم الآن في فلسطين والسودان وغيرهم من بلاد الإسلام، ما هذا إلا تحصيل حاصل الذي نحن فرطنا فيه. Apa yang berlaku sekarang ni banding super dengan bom yang terkena ke atas umat Islam seperti mana yang kita melihat dalam berita dan dalam se tang-tang, iaitunya orang-orang Islam dikuasai oleh orang-orang yang jahat, orang karut, terutama orang Yahudi yang kita tengok di Palestin, di Sudan dan negara-negara Islam lain yang berlakunya adalah karut, zalim dan perkara-perkara yang tidak diingini oleh umat Islam itu sendiri. Sedangkan kita melihat dengan mata kita setiap hari apa yang berlaku. Wa yakun al-amr bil ma'ruf, yani ba'duna yahsib an al-amr bil ma'ruf wa an-nahy 'anil munkar yaqtasir faqat 'ala al-'ulama أو مثلا أئمة المساجد أو المدرسين أو دكاترة الجامعات. لا، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب على كل مسلم ومسلمة سواء صغير أو كبير، وكل بقدر فهمه أو معلوماته أو حد علمه بالخطأ الموجود أمامه، سواء أمامه الخطأ شرعي يخص الإسلام أو أيضا دنيوي. Suruh benda baik larang perkara mungkar bukan hanya terhenti di atas orang-orang alim, tu imam, doktor-doktor hendak mengajar di mahawithialai saja dak. Bahkan setiap orang mesti mengambil saham. Maknanya kena ada suan dalam ha suruh perkara baik dan larang perkara mungkar mengikut qada masing-masing. Siapa yang kuasa banyak mana maka banyak itulah. Jangan tinggal sama sekali perkara ini dalam hidup kita. وحالنا عندما نفرط في هذا الأمر العظيم الذي يعني أكثر المسلمين الآن يظن أنه سهل وبسيط، ندخل في هذه الآية التي أنزلها الله للأمم التي قبلنا، وهي قال الله سبحانه وتعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Satu ayat yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita semua sebagai peringatan, iaitunya لُعِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُدَ وَعِيسَ بْنِ مَرْيَمَ. Bani Israel pada zaman dahulu dilaknat. Dilaknat melalui lidah Nabi Daud dan Nabi Isa bin Maryam. Sebab apa tu? Mereka itu duk buat perkara mungkar, lepas tu tak lari di antara mereka sehingga perkara mungkar berlaku dengan secara luah-luah dalam masyarakat, dalam kampung, dalam bandar dan sebagainya. Inilah menjadi kaum yang Allah Subhanahu Wa Taala laknat sampai ke hari ini pun masih lagi perkara-perkara mungkar berlaku di kalangan mereka. Lepas tu saya tambah lagi, iaitunya apatah lagi kalau sekiranya umat Islam duk buat benda mungkar, benda jahat, benda maksiat. Lebih kurang itu Allah Taala pun laknat juga orang-orang Islam pada buat benda-benda jahat. من آثار هذه اللعنة، من آثار هذه اللعنة التي نراها الآن في حياتنا اليومية، ننظر إلى واقع حياتنا المعيشية الآن، ننظر إلى واقعنا من ناحية حياتنا نحن بيننا وبين أقاربنا، بيننا وبين أبنائنا، انتشار قلة الأدب في الأخلاق والتعامل، كثرة الزنا، انتشار الموبقات بجميع أنواعها في المجتمع.
وهذا يعني لا لابد أن نضع يدنا على المرض كي نعالجه، لا نخفي، لا نجلس نقول لا نحن مجتمعنا جيد، لابد أن نظهر إذا كان عندنا خلل، لابد أن نظهر، ولا كيف نعالج إذا ما وضعنا يدنا على المرض ووضعنا يدنا على المصيبة؟ كيف نعالجها؟ مستحيل أن نعالجها. Benar yang kita lihat sekarang ni jelas dalam masyarakat kita, perkara-perkara mungkar yang berlaku dia naik kena ataupun nampak pada diri kita, masyarakat, keluarga kita. Seperti apa? Zina, dosa-dosa besar, orang-orang tidak ada adab, tak ada akhlak, muamalah secara tak baik, gotu, makan, minum, berlaku banyak dalam masyarakat. Lepas tu, kalau nak kembali kepada tajuk yang dia sebut saat ni katanya, lepas tu nak pergi perubat lagu mana, bomo nak perubat orang sakit itu, nak pergi cari cuk mana mula-mula sekali. Kalau banding dengan masyarakat sekarang ni, banyak do'ah nyakit yang ada dalam sangkum dalam masyarakat yang perlu kepada perubatan yang sangat-sangat elok, sangat-sangat baik. Itulah. لذلك حقيقة وجب علينا أن نتخذ خطوة فعليا في حياتنا، وخطوة جادة ومهمة. كل فرد من أفراد المسلمين يجب عليه أن يقف وقفة صادقة مع نفسه في موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Kalau begitu, setiap orang dia kena bertanggungjawab ke atas diri dia sendiri. Jangan duk pergi buat perkara-perkara yang tak baik. Lepas tu, ambil lah cara suruh perkara baik dan larang perkara mungkar, wujudi amalan cara hidup kita setiap hari di mana sahaja kita berada. Qala Allah Ta'ala, من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويؤمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. لو ننظر لكل يعني تقريبا يعني ما يمر علينا آية أو سورة إلا وفيها هذا الأمر، لأنه بحقيقة بدون هذا الأمر لن تصلح لا دنيانا ولا أخرانا أبدا، لن تصلح لا دنيانا ولا أخرانا. بعض المسلمين يظن أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فقط مقتصر على الأمور الشرعية أو على المعلومات الدينية أو الأفعال الشرعية، لا، هو منهج حياة في كل أمور دنياك، منهج حياة حتى في كل أمور دنياك. يعني أضرب لك مثلا الآن، إذا أنت تمشي في طريق والطريق هذا أهل الحي يعرفون كله أو المتاجرين فيه يعرفون أن الطريق هذا نهايته بعد 3 كيلو أو 6 كيلو مغلق، ماذا يجب عليهم عندما يرون أي شخص جديد يمر في هذا الشارع؟ يجب عليهم أن ينبهوه، هذا هو من الأمر المعروف والنهي عن المنكر أيضا. Satu ayat yang Allah Ta'ala firman, saya terjemuh lalu dah. Orang-orang pada zaman dahulu Allah Ta'ala pesan supaya bertakwa kepada Allah, buat kebaikan, buat kebajikan dan larang perkara-perkara mungkar. Ini adalah tertentu kepada orang-orang ahli kitab pada zaman dahulu. Begitulah juga Allah pesan kepada kita supaya kita suruh perkara baik, larang perkara mungkar ni bukan hanya pada umur syariah ataupun perkara yang sakut dengan agama saja. Bahkan semua tiap-tiap perkara dalam hidup kita, kita kena pakak-pakak songsem perkara baik dan larang perkara-perkara yang akan membawa kepada durhaka kepada Allah, Rasul dan cara hidup kita dalam setiap perkara. Dia buat misal mudah-mudah. Orang ramai dalam hidup dalam sangkum ni, misal katanya ada satu jalan. Jalan tu saat ni
2-3 kilo ke 4-5 kilo ke depan tu akan tutup, maknanya tang tan tak boleh pergi. Kalau sekiranya kita tengok orang duk lalu juga dengan kereta dengan motor pergi kat jalan tu, cerak lah dia, orang bawa kereta bawa motor dia akan susah sebab jalan depan tu akan jalan tutup. Cerak kita kena ceng ataupun kita kena tak pai, katanya jalan depan ni adalah tak boleh pergi. Itulah kita kena royak kepada sangkom kita supaya pakak-pakak beringat-beringat, berhati-hati dan jangan duk langgar perintah Allah, Rasul dan sebagainya. قال الله تعالى والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. جعل الله الرابط النهائي للرحمة هو ماذا؟ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بعد أن تتم أركانه. وكيف تتم أركانه؟ تعود إلى أيضا نفس النقطة، لأنه بدون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر كيف تعرف أركان الإسلام؟ كيف تعرف واجباتك؟ بدون أن يرشدك شخص أو تتعلم أمور دينك من الطرق الصحيحة كيف تكون؟ كيف تتعلم أمورك وأركانك الذي أمرك الله بها؟ الحمد لله. Perkara-perkara ni Allah Ta'ala pesan di dalam Quran, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Orang-orang Islam, lelaki, perempuan adalah sebagai wali ataupun walak, patuh antara satu sama lain. Mereka itu suruh perkara ma'ruf dan larang perkara mungkar. Jadi hendak rayak kepada kita di sini, iaitu marilah kita pakat hidup, marilah kita pakat menjadi tersebarnya perkara ini, tidak terhenti di atas mana-mana orang. Bahkan semua orang bertanggungjawab dan perkara ini akan timbulnya natijah baik ataupun tak baik ke atas kita sendiri. Kalau sekiranya kita pakat-pakat jalan, maka benda ni molek. Tapi kalau sekiranya kita pakat tinggal ataupun percaya, berarti perkara mungkar akan berlaku khabanyuknya di dalam masyarakat kita. Mudah-mudahan perkara ni adalah baik bagi hidup kita semua, insya-Allah. Nanhi kalamana karena wajib an nabda nahnu al-bidayah shadiqah ma anfusina awalan bi an na'muraha wa nahaha 'an al-munkar wa manna'un min usarana zawjatana abna'ana. فهذه هي البداية الحقيقية لصلاح المجتمع والأمة الإسلامية. هذه هي البداية الحقيقية. يبدأ الشخص بنفسه يصلح نفسه ويكون صادق مع نفسه بالأمر بأن يأمرها بما أمر الله وينهاها عما نهاها الله، ثم يبدأ بمن يعول، وبذلك تنتشر دائرة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وتتوسع وتشمل جميع الأمة الإسلامية، لكن تحتاج إلى فعل صادق wa waqfa sadiqa ma'an nafs. Akhir sekali, pesan kepada kita semua, marilah kita mula dengan diri kita sendiri. Apa sahaja yang menjadi perkara baik, kita mula dengan diri kita, lepas tu keluarga kita, orang yang duduk di keliling kita. Dan begitu juga perkara mungkar, marilah kita pakat lari diri kita, keliling kita dan masyarakat umumnya, supaya perkara ni menjadi perkara yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita semua akan diredai Allah Subhanahu Wa Taala dunia dan akhirat. Insyaallah yanfa'ana bima sami'na wa yusyir umurana fid dunya wal akhirah wa yahdina subhanahu wa ta'ala ila tariq ar-rashad wa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yajma'ana bikum fi jannati an-na'im kama jama'ana في هذا اليوم المبارك. وجزا الله خير الشيخ أنه أتاح لنا الفرصة هذه. بارك الله فيكم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala buka hidayah kepada kita, curi rahmat kepada kita, dan Allah
terima apa sahaja yang menjadi usaha baik dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan perhimpunan kita pada hari ini diredai dan Allah akan himpunkan kita pula di dalam syurga. Dan terima kasih kepada pihak masjid dan semua. Mudah-mudahan Allah berkat dan tambah kebaikan dalam kehidupan kita. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.